Quiero pipí. Don't mess me and meow meow. Hey, ahora te grito. Ay, dampa. Dun, dun. Sleep with the dog. Oh shit, aku nasi. Oh ni kalau Saim? Mic kau tak dengar tu. Apa? Mic kau tak boleh lah. Boleh. Aku tak guna ni USB kau guna. Mic kau dengar dalam ni. Ada suara. What the fuck? Ceng dia rendah gila. Satu tim, satu tim. Ah, seorang ni, seorang kat sini. Seorang di mana? Aku dah sini, aku dah sini. Kat sini. Aku tak ada yang korang. Seorang kat seorang. Jangan lawan tu, jangan lawan tu. Nice, boleh ikut ikut. Ah, sebab aku snipe. Ada mini. Ah, sebab. Ayah nak cari shotgun. Ya, aku baling tau mini. Mana kau ambil? Oh, ni ambil. I'm so ada empat lah. Tunggu lah, aku nak sniper. Ni ada satu. Okay lah, Fahim. Wee, wee, Fahim, Fahim. Dah dapat dia. Please jangan snipe. Aku dah benci tu. Sikit-sikit kena snipe. Daripada semalam lah. Empat chaos. SMG yang mini. Ni ni panik panik panik. Terus mate terus. Ada charge ke? Aku boleh draw shotgun ni ambil. Tak, aku boleh. Tak, aku boleh ambil charge, charge, charge. Nak ambil? Dah ada, dah ada. Sup, boy? My eyes! Pegang, pegang, pegang. Kau boleh heal lah, kau boleh heal lah. Kau, kau, kau. Box, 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 box. Ya, dulu lah ni. Aku dah 3 make it. Kurang datang. Dia tak heal. Dua orang. Jap, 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 jap.
Tadi? Di kat atas ni eh? Yeah. Oh. Eh, bodoh. Ambil, ambil, ambil. Try snap fam, atas tu. Atas tu kat ni. Tak kena lah. Silam box. Kiri tengah datang. Ya, yeah, kanan, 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 kanan dorang kat. Tak banyak, Matt. Tak bawa orang. Kat atas, kat atas orang. Boss aku, boss aku. Ambil, ambil, ambil. Ambil, ambil, ambil kau. Tengok. Tak, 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 tak. Crack, crack, crack orang. Kat atas orang, kat atas orang. Atas, atas, atas. Dorong, dorong. Atas, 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 atas. Tegak, tegak. Mek, jaga, jaga, jaga. Tak, aku dulu gini. Tak ada mek? Aku boleh bagi sikit, aku boleh bagi sikit. Lunak, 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 lunak. Ni ni ni. Nice. Korang ada healing berapa? Medkit 3 aku main. Okay, aku ada bandage. Gerak-gerak-gerak je. Ni aku lagi satu extra medkit. Nak apa-apa Zun? Aku nak push kan? Bro ya. Oh no man. Pernah aku nak AFK je lah. AFK. Aku buka apa syutup. Ni dorang. Dia nampak tak? Tak ada, tahu. Oh no, jauh, jauh, jauh. Hmm? Dulu tu kanan sana. Naik ke? Aku tak ada shield effect. Kau yang aku tak ada shield eh? Shield tak ada. Aku heal jap. Aduh cap. Tak kecak.
box. Eh, nak push lagi. 14. Kada, kada. Lama. Naik ke betul. Ini dua. Ada orang tembak kau? Yes. Ini si atas, si atas. Satu lagi, satu lagi, satu lagi. Dah habis, dah habis. Aku ada, aku ada. Boleh, boleh. Depan ni orang. Depan ni orang ada nampak aku. Jauh. Betul, depan kita. Dia nampak, dia nampak, dia nampak. Ada orang itu? Ya, dia, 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 dia. Dari sniper. Ada teammate dia, ada teammate dia. Dekat depan sana pun ada orang. Tu. Kat memang ada orang. Turun atas. Ah, yang yang tu dah gerak, yang tu dah gerak. Dah gerak. Dia push kau? Yeah. Dapat tek banyak. Oh. Aku. Go, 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 turun, turun, turun. Dia ada ni lah, apa ni, harpoon. Kat belakang lah. Kita boleh shortwave kalau nak, aku ada Kau ada bangsa. Ada, ada, sini, sini, sini. Sana, sana dini, sana dini. Jauh sih ya. Udah. Tapi ini ada orang enggak? Oh. Okay, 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 okay. Jangan main, jangan main, jangan main. Jangan, jangan. Hai, mana kau? Serang, serang, serang. Kita play safe, play safe. Match aku tak banyak sangat ni. Depan ni ada Mandalorian tu lah. Atas. Tak, fight lah atas ni pada orang. Tak boleh sekali, shot wave. Okay, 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 okay. Okay, okay, fight, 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 fight.
Dai, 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 dai. Back, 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 back. Pergi, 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 pergi. Sini, sini, dah tu. Sini, sini, sini. Aku akan balik. Aku zone, aku zone, aku zone. Ah, dia dengar aku, bye. Eh, masuk zone tu. Masuk. Banyak je kita. Eh, bodoh. Kau betul mak? Sini, sini, dah tahu, dah tahu, dah tahu. Yeah. We'll be right back.
Wakanda. Amé. Hello. Ow. Hello. Hello. Blue. Algo fishing. Apa buat? Fishing. Hello. Fishing go. Hello, terus fishing go. Eh. Dah shot dan. Nah. Eh. What? Sudah ada kedua. Aku reach out. Eh.
Vino ahí para vino. Dale. Chạy cho cái hạnh ấy. Ta làm một bàn chẳng một bữa gần nữa cái đuôi rồi sao tiếp bộ rồi là như là biết chỗ vinh vệ đó. Apa kabar? Kabar baik. Aku tak ada syirah. Dia macam ni. Reef fish. Ambil reef tu. Ha? Reef. Ada. Tak simpan lah. Aku boleh bagi ikan kalau tak usah masuk. Lazio dorang. Tak dengar tu mic kau dalam gitu. Okay. Nah, bukit. Dah solo ni. Tak ada teammate dah, ada teammate dia.
dia kena lawan. Dia dah reboot, dia dah reboot. Sini, sini, sini. Tepati, tepati. Zone sperma banget. Biar pergi kat aku tak. Ada pilih eh. Kak, aku ada seorang, kak, aku ada seorang. Eh, silap. Ada. Dia kat dalam ni. Tidak putih. Rek! Putih dah putih. Putih putih. Mantap kali. Tadi ada charge splash tu. Tipu-tipu. Oh. Oh ya, ada charge. Ada 5 aku. Ada berapa biji? Hello. Oh. Damai saya pakai. Kirim ke mana aku tahu. Kayak jelah. Aku nak itu ring. Boleh dia pasal sempat. Dah jauh bodoh. Sempat. Aku nak pakai apa sekarang? Bunce, bunce, bunce. Sini ke hinta. Okay lah. Acu. Tu orang dah easy dia. Main sekarang okay tak? Baik. Okay. Baik dia boleh ni. Hey, Rizal. Dia ni masuk aku terus lag tu. Depan, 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 depan. Lima. Headshot, headshot dia. Di media aku tahu kan ni. Jangan kena snipe, please. Ini apa ni? Nice, nice, nice. Okay, okay, okay. Aku nak make it, aku nak saya sisi kan patah. Ada duit pun, ada duit pun. No, we. Aku tak nampak sih. Itulah tu. Zone sperma. Nice. Dia masuk zone, dia masuk zone. Dia kena tembak. Oh my god, ada dua team, dua team. Man ni ada make, ada beep. Eh. No, no, no. Nice, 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 nice. Oh my god. Oh.
¡Pendejo! Pero ven que... ¡Holy fuck! ¡The fuck, man! ¡Ala! ¡Te fue el mate! ¡Llamar a mí! ¡Huele todo! ¡Healing, healing! ¡Healing va para allá! Ni para fuera. Aku dah make dah tu. Meh, asalkan meletup meh. Nak gerak lu. Dia guna shotgun letup. Holy fuck. Dah sempat dua anjay tu lah game ni. Aku benci. Fuck. Empat. Bapak dia. Serius. Aku tak nak mati dengan korang. Yes. Mati. Aku pun ada orang justice. Hello. Ratos.
Mantap ni. Dume. Maku. Mana sih Aceh? Oh ni. No. I love you. Hello? Tak apa lah bagi charge ni dulu. Aku dah charge dulu. Sampah. Ada. Zero. Tetap flash, tetap flash. Weh nak, nak. Tak ada, tak ada, tak ada. Bangga, bangga. Tak lepas. Tak dapat charge purple lah, tak minat charge. Dah, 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 dah. Dah bro ya. Ni tak boleh eh? Ni tak boleh eh? Blah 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 blah. Gimana? Ketaku, ketaku. Anjay. Mana manusia tu? Suatu, suatu. Refitch. That's a god to fight. Pulang pala pala pala. Makan lah kacai. Dorang kat situ. Dorang. Continue guys. Wait.
Sudah lah, gak ada bodoh. Hei, tak kenapa aku yang kena, kenapa aku yang kena. Aku dah take duanya doh. Buka bagi tactical goal. Dah ada tactical goal lah pun. Kan dah cakap tadi siapa nak charge purple semua bla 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 lantak ah. Hello. Suara kau kuat ke? Suara kau kuat ke? My god, my microphone. Tahu muka orang dah drop tadi tak nak pergi tinggalkan tempat ambil balik apa peluru tu. Aku kacer. No. Hello. Nak buka dah. Dah nah dah di. Bersepahnya lah peluru AR kat sini. No no shush dari dari dari. That's my snipe. Ora ora ora. Hell no. That's my snipe. Na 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 na. Mine. Eh, oh, sentineling tak boleh eh? Dapat bunuh dia punya. Tak dapat bunuh dulu. Bunuh? Dah kalau dia bunuh, dia punya lah. Sudah eh. Eh, nani? Sampai gila. I'm there. Aku dah. Hati langkah. You want this? You want this? Sama. Nah. Sama lah mana. Ada apa? Tak nak pun. Ambil lah, muka tak ada peluru. Tak nak. Muka tak ada peluru. Eh, meh. Ha? What? Tapi kat sini macam ada orang eh. Tiba-tiba. Yelah, kita punya bounty. Tim kau padu. Nah orangnya. Dalam ni tak tahu. What the fuck? Mati aja dong. Balik dia tadi. Ha ni. Hai. Ada minyak? Tak ada. Oh ni apa ni? Apa ni? Apa ni? Apa aku rasa minyak lagi. Tumpah dulu. Oh, okay, my god. Orang lagi, orang lagi.
Aku tembak dia apa ni? Si guard snipe. Si main guard snipe. Tuan aku ada sniper pun. Siapa kau bertangga ni? Saja. One or five. Mana? 2, 5, 4. Bunyi apa tu? What the fuck? Makin now. Amin. Jadi dah lari lah. Dia pakai crystal. She's gone. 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 She's gone. Oh yeah. Okay. I tap you first, dude. Dari. Hey. Malele, makalele. Nah, tadi dia ni. Yep, I got beat, man. Nah, tadi dia ni. Satu lima. Nasib, nasib. Fuck lah ni. Siapa ada healing? No. Healing lah tu. No. Please. No. Please. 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 No. I need some healing, please. Nak mini ke? Mana? Ni. Terbakar. What the fuck, man. Mari. Mana? Kenapa aku juga dia attack? Grab. One shot. Ada dua orang aku anjir. Aku baru masuk, sabar mana. Why so toxic, dude? Terbalik. Sini. Tidak. Saya sampai dia weh. Tak kena apa. Weapon tu bapak annoying siat. Sniper berapi. Aduh. Dia tak nyawa. Tak. Ambil lah ni ada. Tak ada. Oh my god, ada. Itu tak nak bapak. Kau main kat mana? Anjay. No. Jangan timah aku. IOI guys. IOI. IOI. Berapa? Mana? Mana? What the fuck? Man, I'm mad sikit man. Berapa? Mad pula dah dia ni. Dah. Tak pernah map. Udah lah yang bad ni. Kau main dia, aku terang. Ada seorang kat sini. Biar aku perhatikan dia. Duk. Eh, bab. Belakang ni. Dah, tak nak reload. Bodoh ni. Duri fini tiga. Bakar, bawa bawa, jangan tinggal. No we. Tuar pinai lah. Lulu. Sudahlah lagi. Sudah cukup sudah man. Mana? Mana? Fahim kat sini ada orang Fahim. Aku pikir ni. Mana? Cik aku habis dengan ayok gak dia pun dek. Ada apa aku?
Five. Aduh. Problem bang. Haikal tak bantu apa sih? Aku pula apa? Aku dah. Dia five. Oh tak kena bang. Fahad. Tembak macam anjay, anjay anjay. Banana 105. 110. Eh 110 lah. 110. Meja meja. Hah? Perut tak bodoh. Aku tak lagi. Oh my god, try hack tolong tu. Skin 2008 skin season 8. Baba banana. Aku nak play meh. Okey, ke aku. Kakak. Lu. You guys so fucking good. Aduh, dia. Oh. Elo, faham. Tu. Sip. Mana pisang ni? Mana? Allah. Tak nampak. Kau semua kat atas tu lah. Ada tim lah. Tembak dari bawah. Omo. Dia dah revive tu. Tak, belum lagi. Hey, bitches. What? Fahim sampah tu, bapa. Oh, ramai tadi. Verify meh. Amin tak nak tolong. Verify meh. Verify meh. Shut up, dude. Tolak 10 anjay. Mati. Mati. No! Oh, no, okay. One more step. Aika kalah dengan orang one more step on you. Mantap. Liba me. Oh, kat ni me. Bawah kau. Bawah. Under you. Duk, siang kau. Give me your magic, dude. Ya Allah, ha kan? Don't sampah mati awal sampah gila bapa dah mati dengan banana what the trash. Baik. Sampah gila bapa. Tak close seorang macam kena benar. Kau push yang solo tadi dengan aku. Asal kau pergi kat situ? Aku tahu. Wah. Hey, it's all right. Apa es hari raya? Sorry Ahad. Sorry Ahad. Kamis lah. Kamis.
Diam Ami. Eh, ada aku sejarah. Nah. Apa? Apa sejarah? What? Tadi enggak apa sejarah. Sejarah. Kenapa? Sok begitu. Di tak tahu buat juga. Janji aku dah rekod dah apa dia cakap tu dah 13 minit dia buat. Send, send please. Sebab aku rekod saya. Tak perlu aku. Aku tak jumpa kata rekod. Aku rekod buat. Tel, tel. Mushi, mushi, bang, bang, bang. Tak ada apa-apa. Barang sekejap. Mana mana? Meh, kau kat atas eh? Haa, lulu lulu. Kami, kami, kami. Atas ni lulu, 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 lulu. Mana, mana, mana? Engkau so hot, akau, akau, bapak. Datang lambat, nak turun pula. Sampai dia knockdown bapa. Oh, aku ada dua. Sampai dia knockdown bapa, tak apa. Oh, tu apa? Tu bakat ke tak? Tak apa-apa ni. Pomboy batu nak. Lawak je tu. Akunya, akunya, no. Aku dah aim aim. Aku dah 3 kill dah kat sini. Fuck. Nice loot, man. Oh my god, salah baring. Dia punya fikir. Meh, apa ni meh? Meh. Lupa ni. Meh. Shut up. Reverb dah habis bodoh. Back go! You wanna revive me? Reverb me. Sup, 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 sup. No, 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 no. You dumb it! Aku cari hitik je. Bodoh. Kenapa tu? Kau ajar aku nak edit. Ada orang maling green ni? No, no, tak ada. Tak ada effect. Can I have shotgun ammo please? Can I have shotgun ammo please? Danny? Danny? No, no, pakai. Please? Please, please, please. Pada. Yeah, I don't need. Naga drop tak nak. Oh my god. Kau jentuh orang drop lari. Nah, nah, I already have man. I don't need man. Nak charge apa pula? Tak nak pakai ya. Dah, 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 dah. Oh, aku punya satu orang. Bangun, bangun, bangun. Baik dia. Guna je lah. Bari tu. Bari tu. Iya, tak apa-apa.
Bodoh lah. Kecam mall. Nyong. Eh, dua orang. Lepas tu, kill lah. Takut. Tolong, gerak aku dah serang. People, people. On your left, on your right. On your left. Lawa eh, suka. On your left, dude. What the aimbot, man? Luck. Luck. Pala. Oh what do you mean about that? And still aku tak ada blue shot kan. What it rang. Nak blue mini. Nak shield. Nak blue shot kan. Bagi blue shot kan aku bagi kau. Aku bagi kau semua mini. Okay. No no no. What you do? Sini sini sini. Tu je. Wah dah ada dah. Bye. Eh itu je lah bukan. 300. Yo, oh, bagi mini tak nak. Budak PC macam ni eh, belaga. Sombong. Sombong. Aku kena. Tak sangka dah aku. PC dah. Tak. Tambah. Kejut aku, I.O. bongok, emak anjing dan tembak aku. Ah, cari kejut aku. Tahu dong, tahu dong. Tuh ada orang ke depan. Depan Fahim. Berik dikejut. Bodoh, ikan lekan lekan bodoh. Kenapa korang hilang ayo kat? Ameh, dia spawn depan mata aku. Ada orang dalam rumah ni. Oh, asal tembak aku. Tembak aku. Atas tu. You. Panggil lah UI ni. Oh, sajak. Ih, manget. Boleh cuba buat. Masya, crack. Kat bawah. Dulu je. Silap. Sekar dia aku punya. Bodoh lah, ada orang lain. One tap. Kau tu meh. Ha. Ibai. Nombor kau. Boot loot lagi penting bai, bapak. Tu nak KS. Tu. Aku datang nak tolong kau cakap aku KS. Kasturi bai aku apa. Tu dia memang macam tu. Aku tengah baik hari ni. Bodoh tak nak shake. Mendulurin. Mana dulu yang buat ni? Oh ni lah. Ni ada dia ke? Tak ada siapa nak. Asal tembus. Lawa aku. Wih, dia pandai saya ni. Elah.
Itu pasal lah. Udah elak. Lagi susah lawan daripada enemy itu. Masalahnya tembus ya. Ah, oh kena. Gila. Tak boleh ambil anjing. Alah anjing. Alah, alah. Eh, boot baikkan. Baikkan macam anjing. What? Sikit-sikit macam carut tau lah dosa. Akak ada terlalu. Kena mundur. Nantak. Aku okey sebab aku tournament memang okey pun. Dia saya paling riak tu saya paling mati awal. I mean ada orang not really. Not really carry. I know. No, I carry. I have. Sing. Besok aku mati kena snipe macam tu. Oh. Nope. There, man, there. Yeah. Oh, ambil gas, gas, gas. No. Gas, gas, gas. Aku. Bodoh dia gila. Satu sepuluh atas tu. Tak boleh lah, boleh lah. Low gini tu default tu. Moga aku rata. Kurang kat tu. Bodoh lah tak gini. Itu masak, itu masak. At me. Sampai dulu lah Bim. Yes. Krek. Dapat. What the f- Wah, dekat. Ribu aku mati. Meja mati, tolong lah sekejap ke. Tolong aku. Ya, Amy aku dia macam miss ya. Kau kena datang aku sekarang. Dia kredit. Aku datang. Kau tak ada nyawa. Shut up. Wey. Kau kat atas ke bawah? Aku dah jauh gila. Krek. Sini, aku cak splash. You put me first, fucking. No, bad, dah. Very good. Tak bagi. Ni pisang ambil. Pisang je. Itu I.O. bot eh?
Ambil helmet banyak ni, blur aku tadi. Kalau ni drone. Ni ambil lah tadi. Ya dah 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 dah. Banyak gua dia ni. Tuh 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 belakang kau. Best sniper in world. Best oppo in the world. Alah pucuk ni. Pucuk. Ini pucuk. Bawah ni dorang. Ya aku betul lah. Dia ber, dia kill. Kasih dia, kasih dia. 25 kat belakang kau. Betul tu. Eh, go, go, go. Mat. Tak minta anjay. Okay, okay, okay. Sorang. Ya, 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 ya. Bagi aku, bagi aku. Ya ampun. Sorang, dia sorang. Main sini, main. Ah, kau lah sini, main kau buka pintu. Nak tolong teammate. Oh, dia sampak. No, too far. Tadi dah tak. Depan belakang dari dulu ni. Belakang. Eh, cucuk je dia. Dia mangai, dia mangai. Tadi nak matikan kau tu, dia nak ambil making kau. Apa call tu?
LOL. Look. Too easy. Look. Too easy, my friend. Look. Nah, easy. Kau apa? That's what is called luck. My way. Look. No man, that's you need to say you need to understand. You this luck. Strike. Ooh. Ten. No. Ibu set dulu main phone ni, main Valorant je. Ni. Buang langsung sorang. Tozi. Ada bot tu main piket sebab aku tadi. Oh, what the fuck? Meh, marah tak? Meh, mic rendam dah air ke apa? Dua tim. Wih, lawnya dia. Bapa ramai dulu, what the f- Amin, kenapa tak kill, meh? SMG one tap bro. 12 pelotak dia. 12 tu. Bersyukur aduh. Aduh aku dulu. Aku dah suka mati. Enak asyik. Pastu. Aduh nak jaga. Ada lama blok everyone ni. Lama. Lama? Lama? Lama. Lama ni. Main. Bapak semua tu ambil. Mana aku ambil apa? Aku dapat 300 ni. Selfish. Game it. Kau dekat eh aku. Alah. Apa salah kau? Tak keluar. Mana? SMG? Ni, ada big boy. Go, back it. Dah serang. Lagi serang. Tolong aku. Sini. Tolong aku.
Beri. Aku gak yang kill. Setiap aku bisa saja ada. Nah, mini. Kuja. Ya aku tak hilang dua. Berapa lebih? Apa mas? Beli gue. Lagi oh, kita kita. Aku. Bini. Oh. Aku dapat 300 je, kau dapat yang lain. Don't bullshit. Satu lagi. Aku bagi kau 2. Hai, hai. Wow, dia dapat. Sekejap ada. Ada. Eh, kejap. Apa? Apa lah. Hai bongok. Ada anak saya. Lepas. Nak. Nak. Aku nak charge. Gigawatt. 3 gigabyte. Betul, ini tak salah pun gigawatt. Diam. Kau tahu lah gigawatt apa bodoh? Buat tu. Buat ni lah, elektrik. Mana dia? Buat tu kalau kena jadi hitam ni. Tiba-tiba. Ini nak blue shot kan? Sekejap aku buat mana. Jahat tu bapak. Meh, nak bersuka meh? Haa. Kita anggap aku dulu. Macam bapak. Hello. Nalawa. Aku tak dengar korang. Kau dengar aku tak? Kel. Ui, siap. Meh. Kau dengar tembak. Aku tak dengar korang. Thank you.
Diorang dekat... Let's give more. Bit up there, what the fuck? Oh, there. Apa tengah beruang?